Assalamualaikum. Perjalanan kami ke Patani bermula seawal pagi. Dalam perjalanan, kami singgah di Nong Chik untuk berehat seketika. Apa yang menarik, kami sempat melihat penternakan ikan talapia di dalam sungai yang diusahakan penduduk tempatan. Ikan sangka di sini sangat istimewa kerana hidup dalam arus sungai yang mengalir, menjadikan isinya lebih segar dan manis. Dari Nong Chik, kami meneruskan perjalanan ke Had Banton sejauh lebih kurang 80 km. Pantai Banton, sebuah permata tersembunyi di Naratiwat yang menjanjikan ketenangan luar biasa. Pantainya memanjang dengan hamparan pasir putih bersih. Di sini terdapat bengkel seni pembuatan perahu tradisional yang berwarna-warni dengan dihiasi motif awan larat yang melambangkan keindahan seni. Awal pagi, kami keluar berkayuh menyusuri jalan di Bandar Yala, menikmati suasana bandar yang baru mula hidup dengan hiruk pikuk pagi. Di celah deretan gerai, kami bertemu peniaga street food yang menjual juadah tradisional kegemaran masyarakat tempatan, iaitu kenum krok yang biasanya dinikmati sebagai sarapan ringan. Kenum krok diperbuat daripada adunan tepung yang dicampur telur dan sedikit air, lalu dikacau hingga sebati. Ia dimasak dalam acuan besi khas berbentuk bulat kecil, menghasilkan tekstur yang rangup di luar namun lembut dan gebu di dalam. Keistimewaan di sini, ia dinikmati bersama sekaya, menambahkan rasa lemak manis yang begitu memikat selera, sesuai dengan cita rasa tempatan. Harganya juga sangat berpatutan, 20 baht untuk 5 biji. Kami bungkus beberapa biji untuk dinikmati di perhentian seterusnya. Selesai bersarapan, kami meneruskan perjalanan menuju ke sebuah pulau kecil yang unik, terletak di muara Sungai Bang Nara. Untuk sampai ke sana, kami perlu menyeberangi jambatan batu sepanjang kira-kira 100 meter. Di kiri dan kanan, terbentang pemandangan muara yang tenang. Di hadapan, sebuah pulau kecil yang menyimpan 1000 cerita. Jom kita tengok apa ada di sana. Pulau ini dikenali sebagai Pulau Rayaga Kaletape atau dalam sebutan Melayu, Pulau Kuala Ketapang. Ia merupakan salah satu daripada beberapa pulau kecil yang terletak di muara Sungai Bang Nara. Dahulunya, pulau ini dikenali sebagai Pulau Kameng atau Pulau Kambing sebelum berkembang menjadi sebuah penempatan komuniti yang lebih tersusun. Hari ini ia menempatkan sebuah pusat pemulihan dadah yang dikenali sebagai Ban Pula Rayo Kaletape, satu inisiatif pemulihan berasaskan komuniti yang memberi peluang kedua kepada mereka yang ingin kembali ke pangkal jalan. Pusat ini telah dirasmikan pada 4 Februari 2022 oleh Puteri Bajra Kitia Bahar,
Narendra Debyavati, mencerminkan sokongan institusi diraja Thailand. Di samping itu terdapat juga sebuah surau dan pusat tahfiz yang menjadi nadi kehidupan rohani masyarakat setempat, memperkukuhkan nilai agama dalam kehidupan seharian. Kami meneroka pulau kecil ini yang dianggarkan berkeluasan sekitar 6 ekar. Dalam perjalanan, kami menemui sebuah rumah penduduk yang menjalankan bengkel pembuatan dan pembaikan perahu tradisional. Kami turut diberi penerangan oleh pegawai pusat pemulihan selain disapa mesra oleh penduduk tempatan. Kemudian, kami menuju ke Pantai Naratat melalui Jambatan Wirapatana yang merentangi Klong Kok Kiat. Kalau korang tengok dari atas, Pantai Naratat ni ada satu rahsia geografi yang sangat unik. Di celah-celah rimbunan pohon ru yang redup, terdapat terusan Hok Kian yang mengalir selari dengan pesisir pantai. Ramai yang menyangka ia adalah sebuah tasik yang tertutup kerana airnya yang sangat tenang. Hakikatnya, terusan inilah yang memisahkan daratan utama dengan berting pasir pantai, mewujudkan pemandangan seperti sebuah tasik tersembunyi. Nama Naratat sendiri membawa maksud pantai diraja, mencerminkan kaitannya dengan sejarah serta pembangunan kawasan ini. Terletak kira-kira 2 km dari pusat bandar, pantai ini mudah diakses dan menjadi lokasi pilihan untuk beriadah. Lebih menarik, kawasan ini juga dikenali sebagai syurga makanan jalanan. Di sepanjang jalan pesisir pantai, deretan gerai menawarkan pelbagai juadah tempatan. Kami meneruskan kayuhan menuju ke muara Sungai Bang Nara, lokasi yang menjadi titik pertemuan antara sungai dan laut. Di penghujungnya berdiri sebuah rumah api kecil, boleh diakses melalui laluan bersimen sepanjang kira-kira 400 meter. Keunikan muara ini terletak pada pertemuan air tawar dari Sungai Bang Nara dengan air masin dari Teluk Thailand, mewujudkan pemandangan yang cukup menarik serta ekosistem yang penting kepada komuniti setempat. Kawasan ini juga menjadi laluan utama bagi ratusan perahu kolek tradisi yang keluar masuk dari pengkalan menuju ke laut. Menariknya lagi, kawasan ini turut menjadi lokasi tetap bagi acara tahunan yang terkenal, iaitu pertandingan perahu kolek diraja. Arus di muara ini boleh menjadi agak kuat, terutama ketika musim monsun. Disebabkan itu, struktur penahan ombak dibina di sepanjang pantai bagi mengurangkan hakisan dan melindungi laluan perahu. Kami mengayuh hingga ke penghujung Chai Hat Naratat ditemani deretan pepohon ru atau Casuarina equisetifolia yang tumbuh berbaris di sepanjang pesisir pantai. Rimbunan pokok ini bukan sahaja mewujudkan suasana redup dan nyaman, malah memainkan peranan penting dalam ekosistem pantai sebagai benteng semula jadi daripada hakisan ombak serta habitat bagi burung dan serangga kecil.
Menjelang petang, kami menuju ke Taman Negara Ao Manau Kau Tanyong, sebuah kawasan rekreasi pesisir pantai yang terkenal dengan suasana alam semula jadinya yang tenang dan mendamaikan. Di sini terdapat laluan basikal sepanjang kira-kira 8.26 km yang dibina menyusuri pantai, menjadikannya lokasi popular untuk aktiviti riadah dan berbasikal sambil menikmati panorama laut. Sebenarnya, kami sudah cuba berkayuh di sini pada petang sebelumnya. Namun, kerana terlalu menikmati suasana santai dan vibe minum kopi di tepi pantai, kayuhan kami tidak sempat dihabiskan sebelum hari mulai gelap. Jadi, kali ini, kami kembali semula untuk menyambung pengalaman yang tertangguh. Di pertengahan perjalanan, aku keluar ke jalan utama untuk melihat perusahaan pembuatan dan pembaikan perahu kolek tradisional, warisan budaya Melayu yang masih kekal di Naratiwat dan Patani. Perahu kolek ini terkenal dengan ukiran halus serta corak berwarna-warni yang cukup unik. Sejak dahulu, ia digunakan oleh masyarakat pesisir di selatan Thailand, termasuk Kelantan dan Terengganu sebagai bot nelayan dan pengangkutan di laut. Walaupun zaman semakin moden, seni pertukangan kolek ini masih dipelihara turun-temurun. Setiap ukiran dan warna pada perahu bukan sekadar hiasan, tetapi melambangkan identiti, kreativiti dan jiwa masyarakat Melayu Pantai Timur yang kaya dengan warisan budaya maritim. Akhirnya, kayuhan kami tiba di penghujung trek, tepat di pinggir Muara Bang Nara. Di seberang sana, kelihatan Pantai Naratat yang kami kunjungi pagi tadi, kini berdiri megah sebagai latar pemandangan. Suasana di sini cukup meriah dengan kehadiran penduduk tempatan yang sedang berkelah, menikmati bayu laut dan ketenangan muara. Pertemuan dua arus ini bukan sahaja indah pada pandangan, malah menjadi saksi harmoni kehidupan masyarakat di Naratiwat. Ini pekakas dia. Bawang putih. Bawang putih dahulu. Okey. Lada deh. Cabai Melaka. Putih dah. Putih ah. Tak pedang. Putih ya? Tak pedang. Tomato. Kacang goreng. Ni kau tu udah fin. Bawang udang. Udah. Udang kering. Okey. Kat Aceh kau tu tak ada. Tak ada dah. Lepas tu masuk bawah kau tu petik. Okey, habis dah. Rasa manis. There's a world of endless color waiting for us to